chewing gum. Jehit Ali. Jehit Ali. Jehit Ali. His turkey. Bitaji. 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 His bear. Bishash. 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 My old lady. Shisane. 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 His corn. Binata. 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 His mother. Bima. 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 Centipede. Chigodislan. Chirlan. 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 It's a W, not a G. Yeah. Chirlan. It's claw. Bilakan. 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 Fat. Ikka. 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 Animal hide. Ikkal. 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 His leg. Bichat. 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 Not yet. Dohwara. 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 Her old man. Bihastin. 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 His club or staff. Bichal. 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 Bell. Igal. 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 His 59. His cedar. Bikat. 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 He got up. Naditza. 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 Lightning. Daditla. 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 At its edge. Bidatyu. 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 His hat. Bicha. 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 Its shadow. Bichagosho. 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 Buckskin. Ipan. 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 His behavior. Biate. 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 He'll forget it. Yayida. Yayida. Yayida.